Video ini dibuat atas tujuan berkongsi ilmu semata-mata. Ia tidak dibuat untuk menghina atau menjatuhkan kredibiliti mana-mana pihak, organisasi atau jabatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sheikh Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Sebab-sebab baru-baru ini jadi satu pertemuan di antara Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan para ulama dan di antara ulama-ulama yang ditemui oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim ialah Ustaz Engku Fazil dan beliau beliau telah memberikan satu speech satu apa dia ucapan di dalam majlis berkenaan dan ucapan itu juga menjadi viral dan ucapan itu juga duk menambah uh, perasa di dalam isu menentang wahabia. Jom kita tengok satu kenyataan daripada Dr. Rozaimi Ramli yang mengulas setelah beliau melihat dan menonton video berkenaan. Kata Dr. Rozaimi, saya baru berkesempatan mendengar ucapan Ustaz Engku Ahmad Fazil dan dalam majlis bersama PM10 tempoh hari. Dalam ucapannya, beliau ada menyebutkan persamaan antara beliau dan PM10 antaranya ialah satu. UIA di mana beliau bekas pensyarah UIA manakala PM10 bekas presiden UIA. Yang kedua MCKK beliau juga menyebutkan sekolah ternama ini mempunyai kaitan antara mereka berdua kerana kedua-duanya adalah lepasan sekolah ini. Cuma ucapan beliau kali ini bagi saya, bagi Dr. Z ini bukan saya. Uh, tidak ada yang baru. Sama saja masih wahabi, wahabi, wahabi dan isu yang berputar tentangnya. Apa yang PM 10 dan rakyat perlu tahu ialah walaupun ada dua persamaan antara PM 10 dan Ustaz Engku. Ada juga perbezaan antara kedua-dua mereka ini. Yang paling ketara ialah pada 2020, Ustaz Engku Ahmad Fazil pernah menolak Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi pemimpin tertinggi negara. Walaupun Datuk Seri Anwar percaya beliau layak menjadi PM untuk Malaysia. Namun, pada 2022, beliau sendiri hadir memberikan ucapan di hadapan PM10. Aduh! Dr. Zabi ni sebut tentang ni. Apa kita tengok? Kemudian, dia letakkan screenshot-screenshot yang menarik. Eh. Uh, antaranya yang Anwar uh, update dekat dalam Facebook beliau program pertemuan mahabbah yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia bersama dengan ulama dan asatizah As uh, tarikh 11 Disember baru-baru uh, ni hari Ahad eh uh, kompleks Seri Perdana gambar Ustaz Engku dekat sini eh sambil dengan selempang lah, eh kemudian dibubuh lagi Oh ini ini adalah kenyataan lama, kenyataan daripada Facebook 2 tahun lepas eh. Ajak Muhammad kata reformasi Anwar sebenarnya ditakuti ramai. Yang untung rakyat, yang akan rugi ahli politik. Tu yang saya nampak. Semua badan bebas akan letak bawah parlimen kata Ustaz Engku 2 tahun lepas maaf to naive to believe that in 2020 kalau 90-an dan awal 2000-an saya masih faham kalau ramai terpersona dengan lakonan beliau tu dia lakonan dia bagi eh tetapi dengan maklumat di hujung jari masih terpedaya IPT does people we ganesh kenyataan daripada Ustaz Engku ni kemudian pada 24 Oktober 2020 dia sebut komen-komen di Istana Negara menyokong di s SAI, Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai PM9 sama-sama kita tolak naratif turun ke jalan ia boleh menjerumuskan negara ke kancah huru-hara krisis keselamatan ekonomi dan nyawa okey itu saya kira, kira tak masalah sangat yang kedua dekat, yang seterusnya disebut satu saya perhatikan ramai yang maki hamun di SAI dalam grup-grup WhatsApp Bahkan dalam komen-komen di Facebook, label-label seperti meroyan, hilang akal, gila kuasa, mabuk, mabuk kuasa, dan macam-macam kata Nista dihamburkan kepada beliau. Yang kedua, saya secara peribadi. Ha, ini maksudnya kenyataan peribadi daripada Ustazku. Dia kata apa? Berdasarkan maklumat-maklumat yang saya tahu dan percaya tentang Datuk Seri Anwar Ibrahim telah lama berpendirian menolak untuk beliau diangkat sebagai pemimpin, apatah lagi pemimpin tertinggi negara. Nauzubillah minzalik tu. Dia eh, dia tolak sebagai pemimpin dan apatah lagi pemimpin tertinggi negara. Nauzubillah minzalik eh, dia sebut begitu eh. Kemudian kita tengok lagi kenyataan yang di screenshot oleh Dr. Zaimi. Kenapa Datuk Seri Anwar Ibrahim tidaklah jadi PM? Apa apa alasannya? Kata Luqman Hakim dua tahun lepas. Dan dua tahun lepas juga, Ustaz Engku jawab, panjang kalau nak dihuraikan. Kena rajin baca dan kaji. Ada orang buat poster ni. Yes, it is one of the many reasons he is a convict penjenayah yang telah disabitkan kesalahan sehingga di peringkat mahkamah persekutuan. Cuma hairan di Malaysia. Dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan ahli politik mudah disucikan begitu saja. Bergantung siapa yang berkuasa. Ayu hey ayu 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 saya baca sekali lagi kenyataan tu cuma hairan di Malaysia dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan ahli politik mudah disucikan begitu saja bergantung siapa yang berkuasa. Bergantung kepada siapa yang berkuasa dan hari ini Ustaz Anku Fazil bersama di dalam program yang dipengerusikan oleh orang yang dia kutuk, orang yang dia kata lakonan, orang yang dia kata tak layak untuk menjadi pemimpin apatah lagi pemimpin tertinggi negara. Tapi last-last dia sebut dia kata bergantung siapa yang berkuasa. Wallahu ta'ala alam sahabat-sahabat saya tak ada isu banyak berkaitan tentang hal ni tapi saya nak kata yang pertama sekali kalau isu wahabi tak payahlah kita ni jadi satu negara yang duduk pening bab isu wahabi bahkan negara-negara lain pun tak ada yang pening-pening bab isu wahabi ni teruk-teruk sangat sampai kita nak letakkan satu tindakan undang-undang uh, pula kepada mereka saya setuju jika kita letakkan tindakan undang-undang kepada ekstremis ekstremis wahabi ke ...ekstremis Salafi ke... ...ekstremis Asyairah ke... ...ekstremis uh, hanana ke... ...ekstremis Habaib ke... ...semua ekstremis dalam semua jenis kumpulan... ...semua jenis fasa kehidupan... ...semua jenis rakyat... ...kita kena tentang. Tak kiralah mana-mana keadaan. Tapi jangan kita pilih letak... ...semua orang dengan satu level Wahabi... ...lepas tu kita pi serang dia... ...dengan satu serangan yang tak elok... ...tak cerdik dan tak pandai. Saya yakin... ...kerajaan yang ada hari ni... ...kerajaan yang cerdik, yang pandai tahu beza di antara musuh dan juga kawan. Jangan kita labelkan seseorang yang dia tidak berada pada label itu kemudian dengan tujuan untuk kita nak berikan tindakan yang tak elok kepada dia supaya terhapuslah kenyataan-kenyataan dia. Ini bukan agenda reformis. Kita tahu keadaan masyarakat kita sebelum ini telah berlaku seperti itu. Anwar pernah dilabel dengan label yang begitu teruk lalu telah dijalankan tindakan yang begitu teruk kepadanya. Kita tahu bahawa Anwar Ibrahim sebelum ini difitnah kerana label yang tidak patut. Anwar Ibrahim ditahan atas fitnah. Kita tak mahu perkara itu bersambung. Kita tak mahu perkara itu berterusan di dalam negara yang ditadbir oleh Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim. Tidak perlu dan tidak boleh ada orang lagi yang mengulangi seperti mana yang telah berlaku kepada Anwar Ibrahim Tidak boleh lagi ada orang Di dalam negara Malaysia ini Rakyat Malaysia ini Yang akan mengulangi seperti mana Yang telah dihadapi oleh Anwar Ibrahim Derita dan keperitan Yang berlaku kepada dirinya Yang berlaku kepada keluarganya Tidak boleh lagi berulang lagi Di dalam pemerintahan ini Kita tak mahu jika dahulu isu politik Terkena kepada Anwar Ibrahim Nanti sekarang isu-isu agama pula Kepada ustaz-ustaz kita yang lain. Difitnah dengan label wahabi. Dibuat salah guna kuasa. Kita perlu berhati-hati dengan anasir-anasir yang jahat yang dibuat oleh orang-orang yang talam dua muka. Wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi Jumpa lagi dalam video seterusnya.